Kami tak nak pergi, kami tak nak pergi. Ada mana bisik. Jaga keliling pun, jaga keliling. Jadi molek kaji. Oh, ambil kat molek. Ni goni goni. Oh, dia. Dia ke besto. No, nak gitu on. Ya, aku jodoh dah. Ekko pun nak nak kau. Pergi. Pergi sah. Nak pergi. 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 Nak perg